Assalamualaikum semua. Ini saya nak unbox. Ini untuk kereta punya unbox. Nama dia Wifi daripada Huawei. Wifi daripada Huawei. Produk ni sebenarnya tak masuk Malaysia. Kita order dekat luar lah. Harga dia lebih kurang dalam 100 lebih lah, macam tu. So kita tengok apa yang ada di dalamnya. Sebenarnya dia boleh support sampai 150 MB per second. Nama ni Huawei Wifi. So kita buka, tengok. Kita cuma perlu masukkan SIM card dalam ni. Dia ada port SIM card. Kita masuk port SIM card kat sini. Itu just plug in. Lepas tu dia ada password Wi-Fi kat sini. So masuk, tekan ni. Dah boleh function Wi-Fi dalam kereta. Ini adalah device yang kalau nak buat untuk Wi-Fi dalam kereta, dia boleh connect maksimum 7 device. Tapi depend pada kalau jual internet lah. Dia punya finishing kat sini dia macam carbon sikit. Macam carbon nanti kan. Nampak style sikit lah. Alright, itu saja. Nanti kita test tengok kelajuan speed dia boleh pergi berapa. Tapi depend pada SIM card lah. Kalau line kat sini tak cantik. Okay, kat sini dia ada USB. Tak pastilah sama ada fast charging ke tak. Sini dia ada port, boleh masuk. Ada reset, port reset. Lepas tu dengan SIM card. Wi-Fi key ada kat sini. Alright, itu saja. Kita test, kita bagi tahu.